bagaimana negara jiran kita Indonesia memainkan peranan menyebarluaskan bahasa Indonesia. Dalam lawatan kami ke Korea, kami pergi ke Hankook University, di mana kami bertemu, bahasa Indonesia yang diutamakan, bukan bahasa Melayu, dan pengucapan dalam bahasa Indonesia. Dan juga di Jepun, menyebarluaskan bahasa Indonesia ke Thailand. Hello Wanderers, kita kembali lagi kali ini untuk membicarakan tentang bahasa Indonesia dan bahasa Melayu Malaysia. Sejauh ini, banyak profesor Malaysia yang memiliki pandangan berbeda. Beberapa di antaranya memiliki keyakinan yang tinggi, menganggap jumlah penutur bahasa Melayu sangat besar dan bahasa Melayu telah mendunia. Terutama dengan klaim bahwa bahasa Indonesia sebenarnya adalah bahasa Melayu. Namun sebagian dari mereka juga menyadari dan mengakui bahwa bahasa Indonesia yang sebenarnya telah mendunia. Ayo kita saksikan videonya untuk informasi lebih lanjut. Dan sekarang ini bahasa Indonesia menjadi bahasa ke-10 ya, yang resmi di UNESCO gitu. Untuk boleh dipakai dalam sidang umum, kemudian dokumen-dokumen kita terjemahkan, dan karena kita sangat pede ya gitu, ketika presentasi, ketika segala review segala macam proposal itu lancar-lancar saja gitu. Saya kira kajian barangkali lah kalau dalam bahasa kasarnya, kajian sendiri sekarang ini tidak lagi menghormati bahasa Melayu, walaupun bahasa Melayu dan telah diperuntukkan dan didaulatkan oleh perlembagaan dalam perkara 152. Yang jangan lepas, ya biar dah lepas, ya biar kita dapat bersama-sama membina satu usaha untuk mempertabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa antarabangsa. Nah, ini semua sudah dilakukan. Dan bagi kami, golongan penulis, golongan ilmuwan, golongan sastrawan, golongan kreatif, aktivis sastra dan sebagainya, saya kira kita ada masalah. Kita memang berpegang kepada peruntukan 152 itu, dan kita juga berusaha untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai pengucapan bahasa kebangsaan negara, bahasa Melayu sebagai bahasa negara, bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan, bahasa Melayu sebagai bahasa penghubung pada semua kaum di seluruh negara. Dan kita juga merasakan bahawa dalam hal ini bahasa Melayu juga bukan sahaja sebagai bahasa penghubung, tapi mahkota sebuah negara. Jika bahasa Melayu itu hancur, jika bahasa negara itu hancur, jika bahasa kebangsaan itu hancur, maka hancurlah seluruh struktur negara itu, kerana dengan sendirinya orang lain akan menguasai kita. Kita tidak hilang harga diri, kita hilang jati diri, kita hilang seluruh maruah diri. Lalu ini perlulah kita gerakkan balik sama-sama dengan iltizam yang baru seperti saya sebutkan tadi, seperti yang Muhammad Datuk Mas Mayati sebutkan tadi. Kita perlu bersama-sama gemeling usaha. Dan selanjutnya saya kira seandainya kita boleh tubuhkan selain daripada di bawah Dewan Bahasa atau lain daripada Dewan Bahasa, kajian telah tubuhkan Dewan Bahasa dan Pustaka, sudah ada Institut Terjemahan Buku Malaysia ITBM. Barangkali kita boleh cari satu kaedah di bawah Dewan Bahasa, diwujudkan satu jabatan yang baru, satu jabatan atau satu unit yang baru, iaitu Bahasa Melayu Antarabangsa, untuk kita memudahkan gerakan. Ya, bagaimana proses pengantarabangsa ini dilakukan dengan dana yang cukupi. Ya, dengan dana yang cukupi, berperanan berfungsi seperti UC, seperti British Council, seperti Institut Gandhi, atau seperti Goethe Institute, memperanan ataupun France Alliance France dalam bahasa Perancis itu, untuk sama-sama kita menyebarkan bahasa Melayu. Kalau ada jabatan seperti ini atau sebuah institusi yang tersendiri, barangkali dengan dana yang banyak kita boleh memainkan peranan menyebarluaskan bahasa Melayu di peringkat antarabangsa. Di samping itu, seperti yang disinggung oleh Datuk Pengurusi tadi, memang benar, memang ada institut pengajian Melayu dan juga pengajian Indonesia di seluruh dunia. Tetapi sekarang ini akibat daripada tindakan kerajaan lebih mementingkan bahasa Inggeris, meluaskan prasarana bahasa Inggeris dengan sekolah antarabangsanya, dengan universiti swasta, dan mengarahkan universiti awam, institut pengajian tinggi awam mengajar dalam bahasa Inggeris, menukar bahasa Inggeris, maka peranan kita juga dilihat sepele oleh pihak-pihak di luar negara. Lalu kita perlu dapatkan suatu usaha, tindakan yang bersama untuk mewujudkan sebuah jabatan yang khusus, sebuah entiti yang khusus, sebuah agensi yang khusus, sama ada di bawah Dewan Bahasa atau ia bebas tersendiri, supaya agensi ini dapat memainkan peranan fungsi khususnya untuk membangunkan bahasa Melayu sebagai antarabangsa. Satu sudut yang lain juga, kita juga perlu memikirkan, menimbangkan bahawa bagaimana negara jiran kita Indonesia memainkan peranan menyebarluaskan bahasa Indonesia. Dalam lawatan kami ke Korea, kami pergi ke Hankook University,
di mana kami bertemu, bahasa Indonesia yang diutamakan, bukan bahasa Melayu, dan pengucapan dalam bahasa Indonesia. Walaupun ada pensyarah daripada Malaysia mengajar di situ. Ini juga perlu berbeza dengan di China, seperti yang sebutkan awal oleh pengurusi tadi, di Beijing Foreign Studies ada 18 institusi yang mengajar bahasa Melayu yang ada di peringkat ijazah dan juga di peringkat diploma. Sedangkan di Korea masing-masing, dan juga di Jepun juga semua dalam bahasa Indonesia. Dan sekarang ini sudah ada usaha yang amat aktif dilakukan oleh Indonesia menyebarluaskan bahasa Indonesia ke Thailand, di daerah-daerah seperti Selatan Thai, di mana guru-guru bahasa Indonesia dihantar yang gaji yang rendah dengan pengorbanan demi untuk menyebarluaskan bahasa Indonesia. Maka mereka sanggup mengajar malah di Darul Ulum, di sekolah-sekolah pondok untuk menyebarluaskan bahasa Indonesia. Lalu Indonesia juga menawarkan beasiswa kepada anak-anak Thailand di Selatan Thai untuk belajar bahasa Indonesia di Indonesia. Jadi semua ini tindakan-tindakan proaktif yang perlu kita pelajari bagaimana kita boleh lakukan. Inilah aspirasi warga Malaysia untuk mengangkat bahasa Melayu ke panggung dunia. Namun tampaknya ini hanyalah angan-angan karena kurangnya dukungan dari kebijakan pemerintah kerajaan Malaysia. Selain itu juga populasi Malaysia yang relatif kecil juga menjadi hambatan serius, dan itu membuat sulit bagi bahasa Melayu untuk meraih pengakuan global. Mari kita teruskan videonya. Kali di peringkat awal, oleh kerana kita ada kedutaan di seluruh dunia dan juga pejabat usaha tinggi serta konsulat-konsulat di beberapa bandar-bandar di seluruh dunia, barangkali kita perlu lakukan untuk mewujudkan sekolah bahasa Melayu di kedutaan dan juga di pejabat usaha tinggi. Dan kita ada atache pendidikan yang barangkali tugas atache pendidikan itu bukan sahaja untuk menjaga kepentingan pelajar-pelajar kita di luar negara, tapi juga berperanan untuk menyebarluaskan bahasa Melayu antarabangsa, membuka kelas-kelas bahasa Melayu. Dan barangkali dengan adanya guru-guru bahasa Melayu di situ, dihantar ke situ, mungkin kita dapat memainkan peranan mempertingkatkan pelaksanaan bahasa Melayu sebagai bahasa antarabangsa. Nah, ini saya dari pengalaman kami di Madagaskar, saya dapati amat proaktifnya kedubes atau kedutaan besar Indonesia di Madagaskar di Antananarivo dengan memperkenalkan bahasa Indonesia di kalangan orang-orang di Madagaskar. Itu juga kita perlu juga berusaha bagaimana untuk memastikan dialek Melayu yang seperti Selatan Thai dan juga di Filipina itu dapat kita akrabkan, dapat kita rapatkan dengan perkenalkan bahasa Melayu. Kerana Tagalog juga merupakan satu dialek Melayu, mungkin kita boleh lakukan ini. Seandainya kita berjaya menubuhkan satu institusi yang khas atau digunakan di peringkat kedutaan, di peringkat pejabat usaha tinggi. Lalu semua tindakan-tindakan ini memerlukan iltizam dan keberanian, keseriusan dan kesungguhan pemerintah. Seandainya pemerintah sepele, tidak mahu, tak serius, maka tengah sendirinya terjunam ke bawah lah bahasa Melayu itu. Apatah lagi apabila sekarang ini di negara kita, bila PPSMI dilaksanakan, DLP dilaksanakan, orang sudah mula mana remeh bahasa Melayu. Orang sudah tidak menghormati bahasa Melayu, dan orang menuntut supaya bahasa-bahasa kaum-kaum lain diangkat juga sama taraf dengan bahasa kebangsaan. Ini semua perlu kita fikirkan bagaimana cara psikologisnya di negara kita di satu sudut pemimpin pemerintah tidak menghormati bahasa Melayu, mengutamakan bahasa Inggris. Di satu sudut yang lain juga bila oleh kerana adanya usaha memandang remeh bahasa Melayu itu atau bahasa kebangsaan itu, maka orang lain juga menganggap bahasa Melayu tidak penting bila orang Melayu sendiri tidak menghormati bahasa Melayu. Ini juga perlu dipikirkan dengan serius bagaimana kita dapat mengatasi masalah psikologi di negara kita ini yang boleh menyebabkan keruntuhan bahasa Melayu. Itu saja pandangan awal. Lalu kita perlukan orang yang cerdik, yang tahu teknologi, yang dapat menterjemah seluruh hartanah bangsa dalam bentuk yang paling mudah, dalam capaian yang paling mudah dari ujung jari saja, pada kata Dr. Jadi setahun. Itu harapan saya. Dan kita juga memerlukan pemimpin yang iltizamnya tinggi, bahawa di sebalik kita perlukan pemimpin yang berintegriti, pemimpin yang juga mempunyai keyakinan terhadap dirinya dan juga keyakinan terhadap bahasanya. Kalau dia tidak yakin dengan bahasanya, dia memperluaskan sekolah swasta, memperluaskan sekolah antarabangsa, dengan sendirinya dia menghina sendiri bahasanya. Jadi kita perlukan pemimpin yang mempunyai harga diri, mempunyai jati diri yang kuat untuk membangunkan sebuah tamadun Malaysia yang baru di akan datang. Terima kasih. Dan bahasa itu perlu diperkenalkan, dikembangkan dengan strategi-strategi ampuh. Itu aspek kedua, iaitu tanpa strategi, tanpa perencanaan yang konkret, maka idealisme mungkin akan tinggal idealisme. Jadi daripada pihak pemerintah sendiri,
menjadikan satu dasar negara untuk mengeterbangsakan bahasa Melayu sebagai wadah, sebagai alat. Bukan soal bahasanya saja, tapi soal ilmu. Kita bercakap tentang soal kearifan setempat. Inilah waktu dan peluangnya kita mengemukakan idea-idea besar kita, warisan budaya dan tamadun kita di alam Melayu melalui bahasa Melayu dan melalui pelbagai program yang berasaskan teknologi moden. Dengan demikian, saya kira kita akan mencapai tujuan dan juga cita-cita untuk memberikan sumbangan besar pada proses globalisasi yang sering saya sentuh. Jadi Sobat Maju, seperti itulah upaya dari masyarakat orang-orang Malaysia untuk bersaing dengan bahasa Indonesia. Walaupun upaya seperti itu boleh-boleh saja, tapi akan lebih baik jika terlebih dahulu dapat membuktikan bahwa bahasa Melayu menjadi tuan rumah di negaranya sendiri. Nah, jadi bagaimana nih pendapat kalian?